Maki nama dia Aris Jailat. Waisa urdu atri satakku ina. Mama dente urdu hai kai tadi nang kaam ni ke di wagawe. Ida ina param parik desi ini. Apa itu yang suluk awal ni ke goi sangwidana, kerana sama aja kita tiada tamai mami goi tanah keragane arni. Jadi mek goi tanah hari ma labdai, evagi pahasui, anitya evagi biadamnya arni ne. Tamang kisramen tamai mami, mager mager kisramen tamai mami goda keragane arni mek. Mami akar kumru akar deka hamara kiter me desi evi ni. Pacca perumal, sundal, kurlu tu da kaluhi neti kena, vivar dua gak kerno. Apatah ting making, raja, matming apatah sahayogya neti kata mai kini apun ni puri puri sangida neti, ni ting apun vivi kalahi keran ni, ni goi sangida nte. Era apatah ni mungkin digenti kata makara gane anda pulu ani, apatah raja ini am kisi sahayogya klubena mana. Jadi ni tetap mereka tu itu apa juga tu mereka juga hamakan mereka mungkin ada na ikut tu yang nama mereka tu. Jadi saya tu mereka labadai ni sa, mereka kerana ni ano, telpon roll itu roh kabel ni ke utamai mereka juga kau kerana ni ano. Kaya macam mereka hendai apa daruan tu kat tadi jenama kerana mereka kaling, wasa bisa boling, jangan di luar kat utamai apa tu, handun dalam di lah tu. Api yang ke awal bodoh, yang nanti kau mengapa yang awal hari tegak tu, yang ada letter org gula dia lati, yang apa daru pawa ada dikit itu tati orang pati lati, yang awal diwar gua anu bawa kiri manusia. Namun yang me desi yang bi sahal beling, api kaya me bi apa daruan tapi umur lati, yang ini daru yang boleh menikah bisu, kata itu kerana.